Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita sambung kitab ni ya. Kitab ni lah ya. Riwayat ke-30. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbi salli wa sallim. Hadis Sunan Ibnu Majah jilid 4 hadis nombor 3956. Mewartakan kepada kami Abu Quraib, mewartakan kepada kami Abu Muawiyah dan Abdul Rahman Al-Muharibi dan Waqi dari Al-Amsi dari Al-Amasi dari Zaid bin Wahab dari Abdul Rahman bin Abdul Rabbi Kabah. Dia berkata, saya telah sampai datang pada Abdullah bin Amr Ibnul Ash. Dia duduk di ruangan Kaabah sementara orang-orang yang berhimpun kepadanya. Lalu saya mendengarnya berkata, pada suatu saat kami bersama Rasulullah dalam perjalanan, tiba-tiba beliau singgah di satu tempat. Di antara kami ada orang yang mendirikan kemahnya, ada orang yang berlomba memanah atau berpidato dan baca syair, dan ada orang yang tetap di kenderaan untanya. Tiba-tiba ada sebuah seruan, as-salatu jami'ah, mari bersolat berjamaah. Maka kami berkumpul. Kemudian Rasulullah SAW berdiri berkhutbah. Baginda berkata, bahawasanya tiada seorang pun Nabi sebelum aku, kecuali dia itu wajib baginya untuk memberi petunjuk kepada umatnya suatu kebajikan untuk mereka sesuai apa yang diketahuinya, serta dia menakut-nakuti mereka suatu keburukan yang diketahui olehnya. Dan sesungguhnya umat kalian ini kesejahteraannya dijadikan di awalnya. Sesungguhnya umat yang akhir mendapat cobaan, iaitu bala dan beberapa perkara yang kalian membencinya. Kemudian datanglah beberapa fitnah, cubaan yang sebahagiannya ringan atas sebahagian yang lain. Lalu seorang mukmin berkata, inilah kebinasaanku. Lalu hilanglah cubaan itu. Kemudian datanglah suatu fitnah. Lalu orang mukmin berkata, inilah kebinasaanku. Kemudian hilanglah cubaan itu. Barang siapa yang senang kalau dia akan dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka hendaklah kematiannya menjemputnya. Sementara dia beriman kepada Allah dan hari akhir, serta hendaklah dia mendatangi orang-orang yang dia menyenangi kalau mereka datang kepadanya. Barang siapa berbai'ah kepada seorang imam atau pemimpin, lalu dia memberikannya tepukan janjinya dan buah hatinya, maka hendaklah dia taat kepada imam semampunya. Maka bila ada orang lain datang menyelisihinya, maka hendaklah mereka memotong leher orang tersebut. Abdul Rahman bin Abdul Rabbil Ka'bah berkata, lalu saya masukkan kepalaku di antara orang-orang. Lalu saya berkata, saya menyumpah kamu dengan nama Allah, apakah kamu mendengar hadis ini? Rasulullah SAW, kata Abdul Rahman berkata. Lalu Abdullah mengisyaratkan tangannya kepada dua telinganya, lalu berkata, kedua telinga saya mendengar hadisnya serta dipelihara oleh hatiku. Riwayat 31 hadis Sunan An-Nasa'i jilid 4 hadis nombor 3685 dari Saur bin Ibnu Yazid dari Abdul Ghaiz Mahula Ibnu Mutbi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkisah, ketika kami bersama Rasulullah SAW di medan perang Khaybar, dan kami tidak memperoleh harta rampasan perang kecuali harta, barang-barang dan pakaian. Kemudian seorang dari Bani Zulbaid yang bernama Rifa'ah Ibnu Zaid menghadiahkan kepada Rasulullah SAW seorang budak hitam yang bernama Middam. Kemudian Rasulullah pergi ke lembah Al-Qura. Setelah kami tiba di lembah itu bersama Middam yang menjaga barang-barang Rasulullah, tiba-tiba datanglah anak panah mengenai Middam sehingga ia terbunuh. Orang-orang berkata, berbahagialah kamu dan syurga bagi kamu. Tetapi Rasulullah bersabda, tidak, demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, sesungguhnya sebuah baju dari rampasan perang Khaybar yang diambilnya itu nescaya akan menjadi api yang menyala di atas kepalanya.
Setelah orang-orang mendengar hal itu, tiba-tiba seorang datang pada Rasulullah mengembalikan seutas atau dua utas tali sandal yang disembunyikannya. Maka beliau bersabda, seutas atau dua utas tali sandal yang kamu sembunyikan itu dari api neraka. Riwayat 32, hadis sahih Muslim jilid 4, hadis nombor 2070 dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkatanya, Ubay kena panah pada urat nadinya dalam perang Ahzab, lalu Rasulullah menyundut lukanya dengan besi panas. Riwayat 33, hadis Sunan An-Nasa'i jilid 1, hadis nombor 0508 dari Abu Bishr berkata, aku pernah mendengar Hasan ibnu Bilal mendengar seorang sahabat Rasulullah dari suku Aslam berkisah bahawa sebahagian sahabat pernah solat maghrib bersama Rasulullah. Kemudian mereka pulang ke rumah masing-masing di perbatasan kota Madinah. Waktu itu mereka masih dapat melihat tempat-tempat sasaran anak panah yang belum mereka lemparkan. Waktu itu mereka masih dapat melihat tempat-tempat sasaran anak panah yang mereka lemparkan. Riwayat 34, hadis sahih Muslim jilid 4, hadis nombor 1812 dari Abdurrahman bin Abdul Rabbil Ka'bah radhiyallahu anhu berkatanya, aku masuk ke dalam masjid, maka terlihat aku Abdullah bin Amru bin Ash duduk di bawah naungan Kaabah dikelilingi orang ramai. Lalu ku datangi mereka dan duduk dekat Abdullah. Katanya, kami pernah mengadakan suatu perjalanan bersama Rasulullah. Lalu pada satu tempat perhentian kami berhenti. Sebahagian kami ada yang perbaiki tempat tidur, sebahagian lagi berlatih manah, dan sebahagian lagi memberi makan haiwan dan sebagainya. Tiba-tiba kedengaran Mahuzzin Rasulullah memanggil kami solat berjemaah. Lalu kami berkumpul dekat beliau. Beliau bersabda, para Nabi SAW sebelum aku bertugas menuntun umatnya kepada kebaikan yang diajarkan Allah kepada mereka dan mengingatkan bahaya yang mengancam mereka. Umatku yang sempurna dan selamat ialah angkatan pertama-tama. Angkatan sesudah itu akan ditimpa berbagai percubaan berupa hal-hal yang tidak disenanginya, seperti timbulnya fitnah di mana-mana sebahagian mereka menghina bahagian yang lain, maka kerana itulah timbulnya bencana. Orang-orang mukmin berkata, inilah kiranya yang membinasakanku. Setelah hilang suatu bencana, timbul pula bencana yang lain. Dan orang mukmin berkata, ini siapa yang ingin bebas dari neraka, mahu masuk ke syurga, hendaklah dia menemui kematiannya dalam beriman kepada Allah dan hari akhirat, dan hendaklah dia berjasa kepada umat manusia sesuai dengan yang diinginkan oleh masyarakat itu. Siapa yang baiat dengan seorang imam, pembesar atau penguasa, lalu dia memenuhi janji setianya dengan sepenuh hati, hendaklah dia mematuhi imam itu sehabis daya. Jika yang lain datang memberontak, penggalah lehernya. Kata Abdurrahman, aku lebih mendekat kepada Amru, lalu aku berkata dan bertanya kepada anda dengan nama Allah, adakah anda mendengar sendiri hadis ini dari Rasulullah? Dia menunjukkan dengan tangannya ke telinga dan hatinya berkata, aku dengan kedua telingaku dan ku simpan dalam hatiku. Lalu ku katakan kepadanya, ini anak-anak pakcikmu Muawiyah. Dia menyuruh kita memakan harta sesama kita dengan cara haram serta membunuh sesama kita, padahal Allah Ta'ala telah berfirman, hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan harta sesama kamu dengan cara haram, kecuali berjual beli dengan cara suka sama suka sesama kamu, dan janganlah kamu membunuh saudaramu, iaitu saudara Muslim. Sesungguhnya Allah Maha menyayangi. Amru diam sebentar, kemudian dia berkata, patuhilah perintahnya bila sesuai dengan perintah Allah, dan langgarlah perintahnya bila melanggar perintah Allah. Riwayat 35, hadis Sunan Ibnu Majah jilid 4, hadis nombor 4076, mewartakan kepada kami Hisham bin Amnar, mewartakan kepada kami Yahya bin Hamzah, mewartakan kepada kami Ibnu Jabir dan Yahya bin Jabir At-Tai, mewartakan kepadaku Abdurrahman bin Jubair bin Nufair dari ayahnya bahawasanya dia mendengar An-Nawas bin Sama'an mengatakan Rasulullah SAW bersabda, orang Muslim akan membakar busur-busurnya Ya'juj dan Ma'juj, anak panah
dan perisai-perisai mereka selama 7 tahun. InsyaAllah kita akan sambung lagi riwayat yang ke-36 di masa akan datang. Sama-sama kita luangkan masa berzikir dan juga doa sebelum berbuka puasa. InsyaAllah. Selamat berbuka puasa kepada semua. Assalamualaikum.